Selamat malam dan salam sejahtera. Berita malam ini, Kesatuan Sekerja terkejut KWSP perlu cair aset, gesa kerajaan siasat. Sebuah persatuan kesatuan pekerja hari ini meminta kerajaan untuk menubuhkan sebuah jawatan kuasa bebas untuk menyiasat keadaan kewangan kumpulan wang simpanan pekerja, KWSP. Ini berlaku kerana KWSP mengatakan bahawa ia perlu menjual beberapa aset untuk membiayai pengeluaran pencarum dari akaun satu mereka. Majlis Rangkaian Kesatuan Sekerja Antarabangsa Malaysia UNI Malaysia Labour Centre UNI MLC dalam satu kenyataan mengatakan bahawa langkah itu secara tidak langsung menunjukkan bahawa KWSP tidak mempunyai dana simpanan reserve fund atau aliran tunai cash flow. UNI MLC terkejut dengan laporan media bahawa KWSP mahu menjual aset-aset bagi tujuan menampung pengeluaran wang daripada akaun 1 dan 2 dan kami membantah sekeras-kerasnya tindakan tersebut. UNI MLC melihat keadaan KWSP itu sebagai satu perkara yang serius dan seolah-olah KWSP berada dalam keadaan yang terdesak dan tiada pilihan lain kecuali menjual aset bagi tujuan pembiayaan pengeluaran oleh pencarum. Tindakan itu juga secara tidak langsung menunjukkan KWSP tidak mempunyai reserve fund atau cash flow pada masa sekarang dan terpaksa mengambil tindakan drastik dan di luar dugaan sehingga sanggup menjual aset-aset yang dimiliki bagi tujuan menampung pengeluaran luar biasa ketika pandemik COVID-19, kata Presiden UNI MLC Muhammad Syafi Makmal. Selasa lalu dilaporkan bahawa KWSP akan menjual aset untuk menyediakan dana kepada pencarum yang ingin mengeluarkan simpanan dari akaun 1 dan 2 mereka. Dalam RUU Perbekalan 2021 yang dibentangkan di Parlimen pada 6 November, kerajaan mengusulkan untuk membenarkan pengeluaran akaun 1 KWSP yang ditunjukkan hanya untuk pencarum yang mengalami masalah keuangan. Di bawah skim Air Lestari KWSP sebelum ini pencarum boleh mengeluarkan RM500 sebulan sehingga RM6,000 dari akaun 2 mereka. Skim Air Sinar pula membolehkan mereka yang kehilangan pekerjaan diberi cuti tanpa gaji atau tidak mempunyai sumber pendapatan lain untuk mengeluarkan sehingga 10% simpanan akaun 1 mereka selagi mereka menyimpan minimum RM100 di akaun mereka. UNI MLC berpendapat dengan menjual aset yang sedia ada telah menimbulkan persoalan di manakah perginya caruman-caruman selama ini. Adakah KWSP berada dalam keadaan tenat? Jika KWSP tidak mempunyai dana yang mencukupi dan terpaksa menjual asetnya, maka UNI MLC mengesyaki KWSP berhadapan dengan masalah kecairan simpanan. Justru itu UNI MLC menggesa kerajaan agar menubuhkan sebuah jawatan kuasa bebas dengan segera untuk menyiasat kedudukan kewangan dana KWSP dan membentangkan laporan menyeluruh mengenai simpanan dalam KWSP demi menjaga kepentingan para pencarum yang merupakan kalangan pekerja, kata Syafi lagi. Guys, terima kasih kerana menonton video ini. Bagi yang masih baru di dalam channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Sekian daripada saya, terima kasih dan jumpa lagi.